Buat masa ini, kerajaan masih belum memutamatkan hala tuju projek laluan rel Pantai Timur ECRL. Sama ada untuk meneruskan projek ini atau tidak adalah tertakluk kepada hasil rundingan yang sedang dijalankan. Kerajaan Negeri Selangor telah menentang projek ECRL kerana rangkaian kereta api daripada Gombak ke Pelabuhan Klang akan menjejaskan permohonan tapak warisan sedunia UNESCO. Bantahan Kerajaan Negeri Selangor ini adalah berdasarkan prinsip permohonan mereka untuk mendapatkan status tapak warisan dunia UNESCO bagi Klang Gates Quartz Ridge sebanyak atau sepanjang 16 km yang merupakan permatang kuarza yang terpanjang di dunia. Penyiapan landasan sambungan ECRL dari Gombak ke Pelabuhan Klang ini tentu akan menggagalkan usaha Kerajaan Negeri Selangor untuk menyenaraikan kawasan ini sebagai tapak warisan dunia UNESCO. Kerajaan telah mengarahkan Malaysia Rail Link Sdn Bhd MRL, syarikat khusus di bawah milik penuh Menteri Kewangan diperbenankan mengeluarkan notis pengantungan kerja serta-merta pada 3 hari bulan Julai tahun ini kepada kontraktor utama iaitu China Communications Construction Company CCCC. Oleh yang demikian, semua kerja dan perkhidmatan berkaitan projek ECRL telah digantung sehingga notis selanjutnya dikeluarkan oleh Kerajaan dan Kementerian Kewangan Malaysia. Kerajaan Barisan Nasional telah mengumumkan kos sebanyak RM55 bilion. Walau bagaimanapun, jumlah kos projek ECRL yang sebenar adalah RM80.92 bilion. Kos ini terdiri daripada kos pembangunan sebanyak RM69.83 bilion dan kos pembiayaan sebanyak RM11.09 bilion. Sehingga kini pihak MRL selaku pemaju projek ECRL telah membayar CCCC sejumlah RM19.68 bilion. Jumlah tersebut terdiri daripada bayaran pendahuluan sebanyak RM10.02 bilion yang bersandarkan advance payment dan bayaran kemajuan projek sebanyak RM9.67 bilion bagi kerja-kerja kemajuan projek setakat 15 Februari 2018. Perlu dinyatakan bahawa ada perlu ditarik perhatian yang berhormat bahawa bon pembayaran pendahuluan sebanyak RM10.02 bilion boleh ditebus oleh MRL sekiranya projek ini ditamatkan. Dalam erti kata lain, sekiranya berlaku senario terburuk, maka kerajaan boleh mendapatkan semula RM10.02 bilion daripada RM19.68 bilion yang telah dibayar. Berkenaan rundingan di antara wakil kerajaan Malaysia dan wakil kerajaan China, 4 sesi perundingan telah diadakan sejak bulan Julai 2018 bagi meminjangkan hala tuju projek laluan rel Pantai Timur. Di samping itu, Pengerusi Majlis Penasihat Negara CEP Tun Daim Zainuddin juga telah membantu dalam rundingan tersebut. Senarai agensi yang mewakili Kerajaan Malaysia adalah Jabatan Peguam Negara, Majlis Penasihat Negara, Kementerian Kewangan, Kementerian Hal Ehwal Ekonomi, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Luar Negeri, Malaysia Rail Link Sdn Bhd. Senarai agensi yang mewakili Kerajaan China pula adalah Department of Foreign Capital and Overseas Investment, Bureau of Property Management, State-Owned Assets Supervision and Administration Commission of the State Council, China Communications Construction Company Limited, CCCC, Export-Import Bank of China dan Embassy of the People's Republic of China ke Malaysia. Lanjutan daripada itu, pihak MRL dan CCCC juga telah mengadakan beberapa sesi rundingan teknikal di antara syarikat sejak bulan Julai sehingga Oktober 2018 bagi memperhalusi cadangan dan langkah-langkah untuk mengurangkan kos perbelanjaan bagi menyiapkan projek ECRL. Walau bagaimanapun, sehingga kini pihak MRL dan CCCC masih belum mencapai persetujuan bagi mencadangan mengurangkan kos perbelanjaan projek ECRL. Namun begitu,
Segala butiran perundingan masih perlu dirahsiakan sehingga perundingan selesai dan persetujuan dicapai oleh kedua-dua pihak. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat, silakan tanya sekarang. Terima kasih Tuan Pertua. Tindakan menghentikan projek ECRL hanyalah satu pembaziran dan tidak adil kepada rakyat di negeri-negeri Pantai Timur. Yang berhormat setuju ataupun tidak? Kalau tak setuju, sila beri alasan. Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan daripada Yang Berhormat daripada Tanjung Karang. Saya ingin menyatakan bahawa sehingga sekarang kita masih belum buat keputusan untuk memberhentikan kontrak ini, tetapi mengeluarkan notis penggantungan. Tentulah sekiranya keputusan dibuat, kerajaan akan maklumkan, kerana saya harap Yang Berhormat boleh faham bahawa kos yang dibiayai adalah amat tinggi. Selain daripada RM81 bilion, pihak kerajaan masih belum mengambil kira kos faedah yang perlu dibayar untuk menanggung perbelanjaan ini. Sekiranya pinjaman adalah untuk 20 tahun, kita kena bayar faedah 20 tahun. Ini pun belum diambil kira. Tambah lagi dari segi OPEX, iaitu kos pengurusan. Kerana mengikut feasibility study yang sedia ada, jelas sekali bahawa ia tidak cukup atau pulangan dan pendapatan yang diperolehi, jangan sebut tentang capital expenditure, tetapi operating expenditure, iaitu kos pengurusan pun tak dapat diperolehi balik. Bermakna bahawa kerajaan terpaksa menanggung kos pengurusan selain daripada tidak dapat menerus balik capital expenditure. Dan kos ini dijangka boleh sampai RM1 bilion setiap tahun. Ini adalah perbelanjaan yang memang tidak dapat mampu ditanggung oleh kerajaan sekarang dengan keadaan kekangan kewangan yang amat buruk ikutan dengan skandal-skandal oleh kerajaan lama. Terima kasih.